Rasulullah SAW kata, bacalah kamu subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Lepas subuh, lepas terbit fajar, Nabi SAW ajar. Dan kemudian kedua, Nabi SAW bersabda, beristighfarlah kamu 100 kali. Beristighfarlah kamu. Jangan riwayat Bukhari. Jadi Nabi SAW ajar dua perkara. Satu, setiap pagi baca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, dan istighfar 100 kali setiap pagi. Kemudian Nabi ajar baca subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatih. Jadi tuan-puan amalkan ni, insya-Allah Allah beri rezeki mencurah-curah. Jadi Nabi SAW kata, Juwairiyah, kamu duduk sini daripada tadi? Ya Rasulullah, saya duduk sini daripada tadi. Sabda Nabi SAW, wahai Juwairiyah, nak tak aku beritahu kamu amalan? Aku nak kongsi pada kamu satu zikir. Bacalah setiap pagi dan petang, 3 kali pagi dan 3 kali petang. Baca subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatih. Subhanallah wa bihamdihi, Maha suci Allah, segala puji milik dia. Wa subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi, sebanyak ciptaan dia. Wa ridha nafsihi, sebanyak keredaan dia, kegembiraan dia. Wa zinata arsyihi, seberat arasy dia. Wa midada kalimatih, sebanyak tulisan dia, perkataan dia. Jika itu memuji Allah, sebanyak keredaan dia. Orang dulu nak puji Allah subhanallah bihamdihi pun dah hebat dah. Nabi SAW sebut ni zikir semua makhluk. Para malaikat semua kebanyakannya semua berzikir subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Tapi semua makhluk subhanallah. Tapi nak isteri Nabi SAW, Nabi ajar lebih lagi, subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi, Maha suci Allah, segala puji milik dia, sebanyak ciptaan dia. Ada seorang lelaki dan riwayat Bukhari, dia jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila dia jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia kata, ya Rasulullah, seakan-akan dunia ni berpaling daripada aku. Dia kata dunia ni jadi berpaling pada aku, dan seolah-olah rezeki aku ni disekat, hidup aku jadi susah, sempit, dunia berpaling. Apa saja aku buat semuanya tak menjadi. Dalam kata lain, hidup berpaling, rezeki sempit. Allah sallallahu alaihi wasallam tanya pada beliau, ada tak kamu amalkan bacaan atau doa, zikir yang selalu disebut oleh para malaikat, selalu dibuat oleh para malaikat, zikir oleh para malaikat, dan menjadi rezeki bagi semua makhluk dalam dunia ni, menjadi rezeki bagi semua makhluk Allah SWT. Maka dia kata dia telah amalkan tu, dengan izin Allah SWT rezeki dia menjadi mencurah-curah, kebaikan, nikmat mula datang. Tuan-puan sekalian, kalimah ni dia sangat mahal, berharga. Jangan tinggalkan subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Hadis riwayat Bukhari. Hadis yang lain diceritakan dalam Musnad Ahmad, Nabi sallallahu alaihi wasallam masa tengah sakit, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah panggil keluarga, telah ceritakan pada Aisyah radhiyallahu anha, telah ajarkan cerita pada Aisyah radhiyallahu anha. Apa dia ajar pada Aisyah radhiyallahu anha? Dia ajar pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ajar pada keluarga beliau. Dia kata janganlah tinggal bacaan. Dia kata jangan tinggalkan bacaan subhanallah wa bihamdihi, kerana dengan kalimah ini Allah Subhanahu wa taala beri rezeki pada semua makhluk atas dunia ni. Allah yang bagi rezeki. Subhanallah wa bihamdi. Dalam hadis sahih Muslim, siapa baca subhanallah wa bihamdihi 100 kali setiap hari, Allah Subhanahu wa taala akan ampunkan dosa dia, walaupun dosa dia sebanyak buih dalam laut. Saya baca subhanallah wa bihamdihi 100 kali, Allah ampunkan dosa dia walaupun
dosa dia sebanyak buih dalam laut. Jadi tuan-tuan dan puan, dalam hadis yang lain Nabi SAW bersabda, kalimatan khafifatan 'alal lisan, saqilatan fil mizan, habibatan ilar rahman, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Kalimatan, dua kalimah, khafifatan 'alal lisan, berat atas, dan khafifatan 'alal lisan, ringan atas lisan lidah kita, saqilatan fil mizan, berat dalam timbangan, habibatan ilar rahman, habibatan ilar rahman, yang dikasihi yang maha rahman. Apa kalimah yang sangat dicintai oleh Allah, dikasihi oleh Allah yang maha pemurah. Dikata seluruh perkara dalam dunia ini, semua perkara yang terjadi dalam dunia ini, segala yang tuan-puan nampak kebaikan yang ada, dia atas dua kalimah nama Allah. Satu Ar-Rahman, satu Ar-Rahim. Ar-Rahman Allah, segala nikmat tuan-puan nampak dalam dunia, segala kejadian, kebaikan, nikmat, kesempurnaan, kecantikan, dia semua daripada Ar-Rahman dan Ar-Rahim Allah. Jadi Allah yang Maha Rahman, habibatan ilar rahman, kalimah yang sangat dicintai yang Maha Rahman. Apa kalimah tu? Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Maha suci Allah, maha suci Allah daripada kita nak subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, maha suci Allah wa bihamdihi, segala puji-pujian bagi dia, segala puji-pujian bagi Allah Subhanahu wa taala. Saya agungkan dia, saya sebesarkan dia. Nabi Sulaiman alaihi salam, dia sedang terbang dengan kerajaan dia. Tiba-tiba satu orang sedang berzikir, disebut subhanallah wa bihamdihi, dia sedang menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Nabi Sulaiman AS terus tengok, kenapa kamu ucapkan tadi? Dia kata, aku ucap tadi melihat begitu hebat kerajaan Sulaiman yang terbang. Tak tahu macam mana kerajaan Sulaiman. Bayangkan semua makhluk, termasuk jin ifrit, binatang, semua ikut cakap Nabi Sulaiman AS. Jadi tengah terbang dekat Maha Suci Allah yang maha hebat. Kerajaan Sulaiman tengah terbang hebat. Satu orang hamba sebut subhanallah, sebut nama Allah, subhanallah, maha suci Allah, sedang puji Allah, agungkan Allah. Kata Nabi Sulaiman AS, ucapan kamu tadi lebih mahal, lebih berharga, lebih mulia, lebih tinggi, lebih besar daripada kerajaan saya. Ucapan tu lebih mahal sebab kerajaan dunia ni satu masa akan hancur binasa. Tapi nama Allah, kalimah Allah akan terus kekal, terus nama Allah, kalimah Allah terus besar, terus mulia. Jadi tuan-tuan sekalian, Rasulullah SAW bersabda, satu Abu Zar tanya Nabi, ya Rasulullah, apakah zikir ucapan yang paling afdal, paling utama? Maka Rasulullah SAW ajar, wahai Abu Zar, itulah zikir yang Allah ajarkan semua para malaikat bertasbih dengan zikir tersebut, bertasbih dengan tasbih tersebut. Dan semua makhluk Allah yang di bumi pun Allah, yang tidak makhluk lain kan, dia tak ada akal macam kita boleh fikir. Semua makhluk ni berzikir pada Allah 24 jam. Dan tasbih mereka ialah subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Jadi kita pun sama. Jadi saya memuji Allah, mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Agungkan Allah. Allah akan selesaikan semua masalah kita dunia dan akhirat bila kita banyak ingat dia. Baca riwayat Bukhari, mula-mula saya kongsi tadi, baca subhanallah, satu orang jumpa Nabi, dia kata, ya Rasulullah, tangan saya macam terikat, sempit hidup rezeki saya, dan saya rasa dunia ni berpaling daripada saya. Saya rasa dunia ni berpaling daripada saya. Semua benda tak menyebelahi saya. Ditanya kat Nabi SAW, saya rasa habislah hidup saya, dunia ni tak sebelah saya. Kalau kita macam tu lah, mungkin keluarga pun masalah, kerja mungkin ada masalah, mandi air tak ada, pergi kerja naik kereta mati, hantar kedai kena tipu pula, satu-satu datang dalam hidup. Maka dia kata dunia tak menyebelahi saya, tangan saya macam terikat, habis rezeki saya. Nabi SAW ajar dia, kamu tak baca ke zikir sepuji Allah yang dipuji, disebut oleh para malaikat, dan juga disebut, dizikirkan oleh semua makhluk sehingga mereka diberi rezeki. Dia kata, Rasulullah ajarkan saya, Nabi SAW ajar, bersabda, setiap pagi bacalah sebelum subuh, lepas fajar bacalah subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Riwayat Bukhari, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim.
dan subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Dan baca juga Nabi SAW bersabda, istighfar 100 kali. Istighfar dia mula amalkan, ada Allah beri rezeki yang tak disangka-sangka. Jadi tuan-puan baca zikir ni, Allah beri rezeki tak disangka-sangka. Ramai orang tertinggal. Jadi tuan-puan, jangan tinggal zikir ni. Masya Allah, Allah akan bagi zikir bagi rezeki tak disangka-sangka. Subhanallah bihamdihi 100 kali. Dalam Sahih Muslim, Allah ampunkan dosa dia walaupun dosa dia sebanyak buih dalam laut. 100 kali. Nabi SAW ajar pada keluarga beliau. Waktu sakit, Nabi SAW panggil dan Nabi ajar, jangan tinggal zikir ni. Orang kalau ajar masa tengah sakit, masa nak meninggal masa kita tengah sakit, selalunya wasiat-wasiat yang penting. Antara perkara yang pernah Nabi SAW pesan masa sakit pada keluarga beliau, orang yang rapat, ialah Musnad Ahmad. Nabi SAW ajar, bacalah. Nabi SAW akan bersabda, ini zikir yang Allah menyebabkan zikir para malaikat dan zikir semua makhluk di bumi ini, bukan manusia, semua binatang pun berzikir pada Allah. Semua binatang pun berzikir pada Allah. Walaupun binatang tak nak sebut, binatang tuan-puan tak sanggup sebut pun, binatang tu pun berzikir. Binatang tu pun berzikir. Sebab tu dia kata, orang yang tak berzikir, maaf, dia lebih teruk pada binatang yang tak sanggup nak sebut tadi. Jadi tuan-puan sekalian, Nabi SAW bersabda, jangan tinggalkan zikir yang diamalkan oleh para malaikat dan semua makhluk, yakni subhanallah, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Maha suci Allah. Boleh zikir, zikir ni boleh hadiah pada mak ayah kita. Amal-amal baik kita buat semua kita hadiah pada mak ayah yang kita sayangi. Pada mak ayah kita tu, hadiah pada dia. Ya Allah, saya hadiah Nurul Zul tanya. Jadi hadiahkan pada mak ayah. Ya Allah, zikir banyak-banyak, hadiahkan buat mak ayah yang kita cintai dan kita sayangi. Masya Allah. Kita buat kebaikan, kita hadiah pada mak ayah kita. Masya Allah. Rasulullah SAW orang paling banyak senyum. Jadi senyum ni sedekah. Nabi SAW bersabda, bacalah Allahumma inni a'udzubika Allahumma inni a'udzubika min an nusyrika bika syai'an na'lamuh wa nastaghfiruka lima la na'lamuh. Baca 3 kali pagi dan 3 kali petang. Allahumma inni a'udzubika min an nusyrika bika syai'an na'lamuh wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Ya Allah, aku berlindung, Allahumma inni a'udzubika min an nusyrika bika syai'an na'lamu. Aku berlindung daripada syirik, membesarkan selain daripada Engkau, mengagungkan selain daripada Engkau, menunjuk-nunjuk buat amal untuk selain daripada Engkau, mengharap pujian penghargaan orang. Ya Allah, aku berlindung daripada mendapat apa saja pujian penghargaan orang. Aku berlindung daripada semua sekali kita minta berlindung daripada Allah. Allahumma inni a'udzubika min an nusyrika bika syai'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Ya Allah, aku berlindung daripada syirik yang aku ketahui dan aku berlindung daripada syirik yang aku tidak ketahui. Tak jadi pun anda jumpa saya, ustaz, dah zikir dah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 300 kali, tapi apa pun tak jadi, malas saya nak zikir dah. Dan saya kata, kak, sebab niat akak salah, bantu Allah tak datang. Bantu Allah datang kalau niat kita betul. Jadi kita zikir untuk Allah sayang. Bila Allah sayang, Allah akan bagi semua apa yang kita nak. Sampai kita kata, ya Allah, suami puji ke tak puji, yang penting kau puji saya. InsyaAllah Allah datangkan suami tunduk dan dia mula puji kita. Isteri pun sama. Ya Allah, saya buat baik ni, isteri puji ke tak puji, terima kasih ke tak, saya terus buat baik. Isteri pun puji. Dia puji ke tak puji, dah tak harap dah. Hati harap Allah, bawa Allah datang ke pertolongan. Macam tu bantu Allah datang. Pertolongan Allah datang bila kita tak harap selain daripada dia. Kita nampak Allah, bawa Allah beri bantuan. Nabi Yusuf AS masa dalam penjara, dia kena penjara sebab Zulaikha tu dalam penjara, dia telah jumpa satu orang, 2 orang ditafsir mimpi. Orang tu raja minta ditafsir mimpi. Dia kata, kalau kamu dibebaskan nanti, kalau betul apa aku tafsir ni, kamu beritahulah kat raja yang aku sebenarnya tak bersalah. Takdir Allah, bila orang tu keluar, orang tadi jadi orang hebat, dan dia terlupa Nabi Yusuf AS. Sebab Nabi Yusuf dalam hati harap masa tolong dia harap orang ni beritahu kat raja yang dia tak salah. Allah buat orang tadi terlupa lama. Sebab tu jangan minta dan harap selain daripada Allah.